gonna go around this time. You need to do some good, some tell me what's wrong. Step 3, why you grow hard about what you want to be. Step 4, everybody just do it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath. Assalamualaikum, assalamualaikum guys. Kembali bersama aku, Pro Koyan. Minggu ni kita naik lambat. Minggu ni kita naik lewat sikit. Minggu ni kita naik lewat. Naik pun dalam pukul 8 tadi ya. Hujan lebat, hujan lebat. Kita nak buat intro video pun tak jadi. Dan naik lambat. Ayaq tolak, ayaq dah surut dah. Habis tu apa ni, hujan lebat, basah kuyuk, light jacket pun tak buka air. Eh, kita labuh vendor tu dalam hujan lebat tu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni cerah ni, ni cerah, cerah dah kembali. Alhamdulillah cerah, alhamdulillah. Pagi tadi hujan yang lebat, kita main dalam hujan. Alhamdulillah, kita tengok, kita insyaAllah. Kepada semua subscriber, terima kasih kena sudi menyokong GoPro Koyan. InsyaAllah GoPro ada rezeki minggu ni. InsyaAllah kita up. Baik, cemah-cemah dah. Jangan cari umpan tu, cari umpan tamban. InsyaAllah dah. Baik, assalamualaikum. Nanti kita up lain. Last. Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Alhamdulillah, kembali. Oh, naik lah sekok. Oh, nak kata MJ asal ni. Dia merah gelap je ni. Bukan merah. Oh, MJ. Oh, dia duduk kelupok ni. Dia makan gelendong. Kita tak perasan. Dua kali dah hari tu pun dia makan koyan, dia tak tarik, dia sengap dia makan umpan apa ni, isi temenung. Oh, kali ni pun sama, koyan dia tak tarik, dia sengap dia makan, dia telan, dia sengap. Atau kita tarik ada ikan. Alhamdulillah dapat buah pagi MJ sekok. Oh, gelak lah. Tengok sisik dia pun tengok, cedera sikit. Oh, alhamdulillah. Mata tak apa nak elok ikan ni. Mata dia. Oh, tengok mata pun. Tak apa nak elok, dia makan isi temenung. Okey guys. Alhamdulillah minggu ni ada agak sekok. InsyaAllah ada rezeki tak up lain. Ayaq tolak surut. Sehari dalam sejam dua jam lagi ayaq beralih eh. Okey guys. Alhamdulillah. Ini sekali tak up. Okey. Baik, assalamualaikum. InsyaAllah ada rezeki kita up lagi. Baik, assalamualaikum guys. Terima kasih. Okey guys, assalamualaikum. Selamat kembali. Okey, lah pukul 11 lebih. Ayaq nak peralih pasang lah. Ayaq duk sengap dalam 15 minit setengah jam lagi dia nak tolak pasang. Dia arui nak tolak pasang. Ayaq dah duk tolak naik tapi arui sengap lah ni. Dia nak apa ni, tolak pasang maknanya daripada JT pi pulau cerajak. Okey guys, semua kita setting siap lah. Rod ada 1, 2. Rod ada dua ujung sana, satu sini, satu gelendong biasalah. Tiang ada satu. InsyaAllah ada rezeki ni, tengah duduk sengak ni. Ayaq nak meralih selalunya, kalau insyaAllah lah dia kalau nak makan time-time ni atau dalam 10 minit 15 minit lagi lah. Dia ayaq apa ni, duduk jalan slow tu insyaAllah lah kan. Main ayaq dah laju penuh dah, dia tak apa nak makan lah, dia jadi macam highway lah. Baik guys, insyaAllah ada rezeki tak ni. Tadi awal tu kita dapat dah sekok.
Ikan pun mati lah, ada dah lanjut. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa, insyaAllah ada Allah izinkan, ada rezeki lagi, insyaAllah boleh tambah lagi lah. Baik, assalamualaikum. Setakat ni dulu daripada Kopra Koyan. Baik, assalamualaikum. Okay guys, assalamualaikum. Nampak gaya buah penutup lah hari minggu ni. Minggu ni ayam besar, ayam besar. Tengok ayam ni sampai lagi setengah kaki, setengah kaki macam tu lah. Kalau angin kuat, angin kuat dia tolak naik atas tapak. Nampak gaya minggu ni merah, merah yang sekok pagi tadi tu lah. Kita pun nak balik lah. Ayam tinggi lah, ayam tinggi dia tak ada apa lah. Nak tunggu ayam surut balik pun dalam pukul 4 ke 5 lagi. Nampak gaya setakat ni lah tu. Setakat ni lah tu kita bersiaran untuk minggu ni. InsyaAllah ada rezeki di lain hari, insyaAllah kita up video baru. Baik, assalamualaikum guys. Terima kasih semua kepada semua angler-angler dan penonton YouTube yang sudi subscribe, tonton, like dan share video Kopra Koyan. Okay, harap-harap semua berpuati dengan apa ni, konten-konten penerangan yang diberikan. Okay, setakat ni dulu. Sehingga jumpa di lain hari. Assalamualaikum. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's